Yeah. Ustazah di WhatsApp kata macam mana ustazah kalau kita didik anak bawah 10 tahun tapi dah mula dengan kekerasan macam kalau tak solat kita denda tak solat kita rotan sikit kat kaki dia macam mana ustazah Okey sebab anak di bawah 10 tahun ini adalah waktu dia masih memayis lagi mm -hmm. bila memayis ini maksudnya dia tahu membezakan yang baik dan yang buruk cumanya dia tidak mampu untuk mendisiplinkan diri dia memilih yang baik dan menolak yang buruk ah hmm. dan anak ini masih memerlukan bantuan dan pertolongan. Hmm. Kalau saya boleh bagi suatu andaian um, contohnya anak yang nak belajar berenang, eh? hmm. jadi dia masih belajar lagi floating dia tu. Hmm, Tapi kadang-kadang terapung, terapung tu kadang-kadang dia tenggelam juga kan. Tapi kita marah sebab dia tak berjaya untuk float. Untuk apungkan diri. Uh, untuk apungkan diri. Ha, ha. Jadi kita akan pukul dia. Kita akan tenggelamkan dia. Kan bagi dia berani ke apakah, Kan kita bagi sampai tertelan-telan lah air itu. Oh, kenyang air. Kenyang air jadinya kan. <laughs> jadi apa yang berlaku, anak ini akan takut untuk berenang akhirnya. Dia fobia dengan air. Dia jadi fobia dengan air. Sebab hmm. pada dia, bila masuk air je, nanti dia akan kena bantai. Temgelam. Dia ah. kan akan pukul dan sebagainya. Jadi kita jangan mengumpan kederhakaan seseorang. Hanya Masa. dengan kita tidak mengenalkan ya, uh, dengan ciri-ciri uh, kebaikan, me menjinakkan mereka dengan dengan ketaatan. -hmm. Uh, 10 tahun, kenapa 10 tahun? Sebab anak-anak ini kebiasaannya sudah nak menginjak waktu balik. Betul. Jadi bila waktu balik, dia mempunyai daya kekuatan. Sebab balik itu dah sampai. Matang. Ha, dah matang dah. Maksudnya dia dah ada taklif, akan ditanggungjawabkan. Jadi waktu ini sudah ada daya kekuatan secara fitrahnya Allah beri pada dia. Dia boleh kata no untuk diri dia. Uh, kalaupun benda itu tidak baik Dia tahu Okey Saya kena pujuk diri saya Untuk tidak ikut Uh, okay. benda, benda yang tak benda baik, yang tak baik. Mm -hmm. Jadi situ sudah ada kekuatan dia lah Secara emosinya mm -hmm. Maka uh, saya sarankan uh, Kita lebih letak expectation kita ini uh, Dirungkaikan dalam bentuk langkah step demi step eh. mm -hmm. Sebab bila kita nak marah ni Kita kata 7 um, tahun pun tak boleh jadi Sebab expectation kita terlalu tinggi mm -hmm. Jadi kita pecahkan expectation itu Kepada uh, langkah yang agak lebih mudah mm -hmm. Jadi contohnya Anak-anak ini uh, Kena biasakan bacaan dulu dengan betul ha, uh, Contohnya kan Cik betulkan bacaan dia dengan doa iftitah dia dan sebagainya dia tahu surah apa ya dia tahu uh, baca doa kunut dan sebagainya kan kemudian uh, tengok lagi makna dia pula jadi kita tahap demi tahap jadi kalau anak itu sudah settle uh, jadi akhirnya kita akan dapat juga yang kayuhan terakhir itu adalah anak-anak sembahyang dan rasa bersalah kalau dia meninggalkan sembahyang. Dia Ayuh. perlukan tiga tahun itu untuk membudayakan diri dia. InsyaAllah. Mm -hmm. Semoga berjaya lah kita semua kan uh, mengasuh dan mendidik anak-anak kita untuk solat. Dan satu soalan juga daripada sahabat kita di uh, Facebook IKIM ni. Ustazah tanya bagaimana kalau sekarang. Kalau dulu anak-anak main Ustazah. Pergi masjid mm. main. Main memang lari-lari dan sebagainya. Main mercun dan sebagainya. kata kalau terawih. Tapi sekarang ni uh, berbeza Ustazah. Sebab anak-anak kita akan lebih kepada gadget. Kadang-kadang uh, tengok video, kan Pernah main game di masjid bersama dengan rakan-rakan je -rakan. lah. Alang-alang jumpa kawan-kawan kan. Ah, masa yeah. itulah update dan sebagainya. Bagaimana kita nak adapt dengan suasana semasa ini Ustazah? Masya Allah. Saya teringat satu uh, peribahasa Afrika. Eh. Dia sebut, we need a village to raise a child. Okay. Untuk membesarkan satu-satu anak, kita perlukan tenaga satu kampung. Oh, okay, jadi kalau sudah berada di masjid, memang itulah letak ajaran indahnya uh, Islam ini. Nabi Muhammad SAW memang mengarahkan seluruh satu kampung ini mendidik anak-anak kita. Tapi bukanlah kita selambatnya kata anak aku okay, orang kampung lah yang didik. Jangan. <laughs> eh lepas tangan berat dia. Kan. Dia sama-sama. Uh -huh. Jadi dengan kata lain alangkah indahnya kalau kita boleh di masjid itu ada seseorang lah. Siapa-siapalah sama kan. Uh -huh. Sama ada imam ke Tok Siak ke. Kalau tak imam tak Tok Siak pun tak apalah. Tok Ki pun boleh juga. Tok Ki yang selalu bercerita. Tok Ter pun boleh juga. Tok Ter. Tok Cerita. Yang selalu bercerita. Hei meh. Anak-anak meh. Tok nak cerita hari ini. Cerita pasal suja'ul akra'at. Contohnya kan. Apa tu suja'ul akra'at? Tak pernah dengar kan? Itulah ular yang akan menemani kamu. Kalau kamu tidak solat. Contohnya. Jadi anak-anak ini. Bila dia pergi ke masjid. Mereka akan nampak tempat itu luas. Seronok yang dia ada dalam kepala dia fitrah dia adalah bermain bermain bermain. Jadi kalau pun tak bermain berlari mm -hmm. dia akan bermain video game mm -hmm. sebab waktu untuk bersosial. Mm -hmm. kan di masjid itu ada kawan-kawan lain dan sebagainya. Jadi alangkah indahnya kalau kita memang letak ada satu sudut bercerita mm -hmm. ataupun sudut untuk kita awas awasi anak-anak ni kan. Jadi waktu semayang, kita kata okey tujuh tahun Barisan ke depan Kita kata kan hmm. Okey yang belakang Yang ah, belakang Jadi kita tengok soft Yang bahagian anak-anak tu hmm. Yang di bahagian belakang tu Yang kita susun Yang ini kita belajar Daripada baginda Nabi Muhammad SAW Di mana Nabi Dia memang suka Sebelum sembahyang dimulakan Dia akan pergi ke tempat Soft anak-anak dia luruskan soft anak-anak tu Yang saya, saya baca hadis yeah. yang diriwayatkan Oleh Muslim daripada Abu Mas'ud kan Kemudian tu yang dia ingatkan betulkan barisan, betulkan barisan Jadi dia akan panggil anak-anak Jom sembahyang Masya Allah. Ha, kan Cantik kalau imam panggil gitu kan uh -huh. okay, Dia kata sebut okay, luruskan soft dia kata, uh, uh, Berpijaklah dekat garisan sini Garisan ini insyaAllah akan meluruskan soft anda Dia kata gitu ada imam yang ah, sangat prihatin ni kan. Anak-anak duduk di bahagian belakang, luruskan saf, mari kita sembahyang bersama-sama. Jadi anak-anak pun akan rasa eh seronoknya masjid ni, kan? dia kata kan. ada sebahagian daripada daripada diri dia ya. dan dia kalau dia sedih dan sebagainya dia akan pergi ke situ hmm. juga kan. Kalau dia gembira dan sebagainya dia akan pergi ke masjid hmm. juga. Mm -hmm. Dan anak-anak muda yang hatinya sentiasa tertaut dengan masjid sudah tentu akan mendapat naungan arasy di hari akhirat kelak. Masya-Allah.